Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kita kembali semula pada pagi ini dapat berjumpa kembali alhamdulillah dalam sesi tadabbur Al-Quran. Alhamdulillah, hari ini kita akan bersama-sama insya-Allah dalam tadabbur Al-Quran. Muka surat kita pada hari ini ialah muka surat 515 insya-Allah muka surat 515 daripada Al-Quran. Jadi kepada sesiapa yang mempunyai kelapangan, insya-Allah boleh buka Al-Quran, boleh menatap Al-Quran, dan jika sekiranya berada dalam suasana yang tidak sesuai, jangan buka Quran ketika memandu, jangan buka ketika dalam suasana-suasana yang tidak sesuai, jangan buka. Alhamdulillah, hari ini daripada tepian kampung air Bandar Seri Begawan, insyaAllah. Minta maaf jika sekiranya agak kebisingan, mempunyai suara-suara bot dan lain-lain. Hari ini kita berada di penghujung surah Al-Fatah, dan insyaAllah kita akan bacakan ayat yang terakhir daripada surah Al-Fatah, iaitu ayat yang ke-29. Dan kemudian seterusnya insya-Allah kita akan masuk selepas daripada itu ke surah baru, iaitu surah Al-Hujurat daripada ayat 1 sehingga ayat yang ke-4 insya-Allah. Jadi insya-Allah marilah kita sama-sama membacakan. Oh, sebelum daripada itu iaitu kita akan tengok apakah dia yang disebutkan, yang akan disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui surah ini. Di penghujung surah Al-Fatah ini, Allah Subhanahu Wa Taala hanya pada satu ayat saja, dia hampir-hampir separuh daripada muka surah ini, iaitu satu ayat 29 saja Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang sifat-sifat orang-orang yang beriman. Sifat-sifat orang yang beriman, dan secara khususnya adalah sifat-sifat orang-orang yang mengikuti Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam semasa Hudaybiyah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala puji mereka. Dan ini adalah satu perkara yang sangat-sangat menarik hati. Kerana apa? Kerana Masya Allah, mereka semua amat bertuah kerana mereka dapat bersama-sama dengan baginda Nabi SAW dan dipuji seterusnya oleh Allah SWT dalam ayat ini. Dan selepas itu kita akan masuk kepada surah Al-Hujurat. InsyaAllah kita akan menceritakan nanti sebersedikit apakah dia kandungan surah Al-Hujurat dan apa kandungan yang Allah SWT sebutkan di dalam ayat 1 hingga 4. Kita pergi dulu ke surah Al-Fatah insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Oleh kerana ayat ni agak panjang, jadi saya akan baca sebahagian saja. Sebahagian saja insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Tarahum rukkan sujadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asaris sujud dzalika mathaluhum fit tawrah wa mathaluhum fil injil. Dan seterusnya insyaallah, surakallahul azim, kita akan tengok nanti ayat selepas daripada ini. Jadi dalam ayat ini ayat yang ke-29 ini, Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana kita sebutkan tadi, Allah Ta'ala telah memuji orang-orang yang beriman yang bersama dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam Hudaybiyah. Dan seterusnya secara umumnya ialah pujian kepada para sahabat secara keseluruhannya. Jadi apakah dia sifat sahabat yang diceritakan? Yang pertama sekali, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan tentang Muhammad. Muhammad ini adalah Rasulullah. Muhammad itu adalah Rasulullah. Dia adalah Muhammad Rasulullah. Ada perbezaan pendapat lah di sini kan, mana mubtada, mana khabarnya. Tapi yang penting ini, Muhammad adalah Rasulullah. Satu pujian, satu tingkatan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memuji para sahabat, iaitu apa? Wallazina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dengannya, bersama dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana sifat mereka ini? Sifat mereka ini yang pertama Allah Taala sebutkan, iaitu apa? Ashidda' alal kuffar. Ashidda' ini mempunyai terjemahan susah juga kita nak katakan, tegas, bersikap keras dan sebagainya. Tapi keras ni bukan makna kasar, tapi tegas. Mungkin kita boleh katakan bahawa bersifat tegas kepada orang-orang kafir. Bagaimana bentuk dia ni, kita boleh dapati di dalam buku-buku tafsir yang lebih dalam, yang lebih panjang menceritakan bagaimana sifat-sifat Ashidda' ini.
Jadi insyaAllah mungkin suasana di sini tidak mengizinkanlah suasana apa ni pendek kita pada pagi ini, tadabbur ringkas ini tidak mengizinkan kita untuk bercerita dengan lebih detail bagaimanakah yang disebutkan oleh para ulama tentang asyiddah ini. Tapi secara ringkasnya ialah ada perbezaan di antara seorang Islam dengan seorang yang menentang Islam, seorang Islam dengan seorang Islam yang lain, dengan seorang Islam yang bersikap dengan penentang-penentang Islam yang tak suka kepada Islam ini. Jadi maknanya ada benda tu. Jadi makna sini kan Allah Subhanahu Wa Taala minta daripada orang Islam ni supaya membezakan, jangan samakan di antara orang kafir dan juga orang-orang yang beriman. Orang-orang beriman pula Allah Taala kata apa? Sifat terhadap mereka, sama mereka ni ruhama bainahum. Ruhama ni ialah maknanya ialah kasihi, mengasihi di antara satu sama lain, sama mereka, sama orang beriman. Sebab tu di antara sebagaimana Sayyidina Hasan pernah menyebutkan berkenaan perkara ni, dia sebutkan begini dia kata, di antara tanda ruhama sesama orang Muslim ni ialah apa? Apabila mereka ni berjumpa, mereka akan bersalaman sesama mereka. Masya Allah kan, mereka akan bersalaman sesama mukmin ini. Itu menunjukkan bahawa ruhamanya mereka ini kan sesama mereka. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala ada sebutkan tentang sifat ini. Sifat ini iaitu apa? Allah Taala sebutkan a'izzatin al-kafirin azillatin al-mu'minin. Itu dua sifat yang hampir samalah sebagaimana. Jadi penjelasan terhadap benda ni sebagaimana saya sebutkan, kita boleh lihatlah di dalam kitab-kitab yang lebih panjang. Tapi ini adalah sifat perbezaan di antara seorang Islam dengan seorang yang kafir, seorang Islam dengan seorang yang bukan Islam, seorang Islam dengan seorang bukan Islam, dengan seorang Islam yang sesama Islam. Jadi itu disebutkan asyidda, di situ disebutkan ruhama, kemudian ayat lain disebut izzah, dan kemudian satu lagi disebut azillah. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sifat mereka, gitu sifat yang pertama. Sifat yang kedua ialah mereka ini tarahum ruk'an sujadain yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Mereka ini, kamu lihat mereka ini sujud, yang pertamanya mereka ini rokok, ruk'an, mereka ini sujud, makna semua ni apa? Ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, artinya ini mereka ini sangat-sangat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka ingin mereka ini disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka nak supaya mereka ini sentiasa bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu adalah secara keseluruhan dia makna ruk'an sujadan itu, kalau ikutnya maknalah sembahyang lah kan, solat lah kan, iaitu rukuk, sujud dan sebagainya. Tetapi secara keseluruhan ialah taqarrub ila Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana disebutkan ulama tafsir. Itu yang kedua. Yang ketiga, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Tanda sima ni maknanya tanda, fi wujuhihim, pada muka mereka, min athari sujud, daripada kesan sujud. Apa maksudnya? Di atas dunia ke tanda tu macam tai lalat ke, ada tanda hitam putih ke dan sebagainya, nampak macam tu ke, atau bagaimana? Ulama-ulama sebut sini, iaitu ketika satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika Nabi ditanya tentang ayat ini, tanda bagaimana? Jadi ulama-ulama sebut yang satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu apa? Dia kata itu sebenarnya Nabi kata ialah nurun yaumal qiyamah. Itu maksudnya ialah cahaya pada hari kiamat. Artinya ialah pada hari kiamat nanti orang-orang Islam ini akan ada widha'ah, akan ada isyraq, iaitu muka mereka ni bercahaya, muka mereka ni bersinar. Kenapa? Kerana hasil daripada sujudnya mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala, hasil mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka melahirkan keadaan begitu di hari kiamat ni. Walaupun ianya tidaklah menafikan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mungkin boleh berikan cahaya ini kepada manusia, kepada seorang mukmin di atas dunia ini. Jadi jangan bimbang kan, insya-Allah kan. Tetapi bukanlah makna petanda itulah mesti nampak pada dahi, mesti nampak pada muka dan sebagainya kan di atas dunia ini kan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala cerita kehebatan yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada seorang mukmin di hari akhirat nanti, sudah pastinya simahum fi wujuhihim min athir sujud. Kemudian Allah Taala sebut zalika masaluhum fit Taurah. Itu semua adalah masaluhum. Masaluhum ni adalah, kalau ikut terjemahannya, ialah kita kata perumpamaan lah kan, perumpamaan. Tapi bukanlah maksud sini ialah perumpamaan, tapi maksud sini adalah sifat. Maksud dia ialah sifat mereka itu, demikian itulah sifat mereka di dalam Taurat, dalam kitab Taurat. Kemudian wa masaluhum fil Injil, dan kemudian sifat mereka di dalam Injil, dalam kitab Injil. Jadi mana Allah Subhanahu Wa Taala sini disebutkan dua kitab yang disebutkan, iaitu apa maknanya, kitab Taurat dan juga kitab Injil ada menyebutkan tentang sifat-sifat orang beriman ini. Menurut setengah ulama kata, memang
dahulunya di dalam Injil, di dalam Bible, dalam Bible ataupun di dalam Taurat ni, sebelum daripada ianya diubah, sebelum ianya dirosakkan oleh orang-orang Kristian dan juga orang Yahudi yang asal, yang asal memang disebutkan perkara ni. Perkara iaitu disebutkan sifat-sifat orang yang beriman begini, disebutkan. Tetapi sekarang kita tak jumpa di dalam kitab-kitab tersebut. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sini, itulah sifat-sifat di dalam sifat-sifat mereka, sifat-sifat orang yang beriman di dalam Injil, dalam Taurat, minta maaf, dan kemudian wa masaluhum fil Injil, di dalam Injil. Ada pendapat ulama di sinilah yang mengatakan bahawa fit Taurah situ ialah ada wakaf di situ. Ada yang kata tidak ada wakaf, tapi ada yang kata ada wakaf situ, fit Taurah situ, masaluhum fit Taurah. Jadi ertinya apa? Ertinya tiga sifat yang kita sebutkan tadi itu memang disebutkan dengan jelas di dalam At-Taurah. Iaitu apa? Yang pertama, iaitu sifat mereka ni asyidda al-kufar urhama'u bainahum. Kemudian yang kedua, tarahum ruka'an sujjada. Tiga, minta maaf Yang pertama, asyidda al-kufar, kemudian tu ruhama' bainahum. Yang kedua, kemudian tarahum ruka'an sujjada. Ketiga-tiga tu telah disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam minta maaf, simahum fi wujuhi yang asal sujud. Yang ketiga, kemudian tiga-tiga itu masaluhum fit Taurah, memang disebutkan di dalam kitab Taurat. Okey, kemudian ada berhenti di situ, iaitu pada wakaf di situ. Kemudian wa masaluhum fil Injil, dibermula daripada situ, iaitu dan kemudian sifat mereka di dalam Injil pula apa? Kazar'en. Itu kazar'en tu adalah sebutan sifat di dalam Injil. Walau bagaimanapun, ada ulama kata ialah kesemua ni adalah sebenarnya tersebut di dalam Injil dan juga tersebut di dalam Taurat. Apapun keadaannya, apapun penafsirannya, itu semua adalah insya-Allah tidak jadi masalah pada kita, iaitu kesimpulannya semuanya telah disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya bukan hanya di dalam Quran ini sahaja, tapi juga telah disebutkan sifat-sifat mereka itu. Kemudian apa dia? Apa dia sifat mereka yang disebutkan ini lagi ini apa itu? Umama saluhum fil Injil, dalam Injil ni disebutkan kazar'en. Kazar'en ni ertinya ialah seperti benih yang kecil tu, akhraja syat'ahu, yang mengeluarkan tunasnya. Syat'ahu ni daripada syattu. Syattu ni ertinya ialah tunas, tunas yang kecil tu. Kemudian jamak ni, itu jamak syat'ahu ni apa ni, plural dia. Syat'ahu fa'azarahu. Fa'azarahu tu ertinya dia pun menjadi kuat. Fa'azarahu fastaglaza, menjadi kuat lagi. Fastawa, lalu dia pun tegak. Ala suqihi, di atas, di atas batangnya. Jadi maknanya pokok tu daripada kecil, mana-mana pokok tu memanglah kan daripada tunasnya yang kecil kan, kemudian dia membesar, membesar, membesar. Lepas tu yu'jibu zurra, menyebabkan para petani ni, para petani yang apa ni, yang menanam pokok tu merasa wow besarnya, merasa kagum dengan pokok tu. Liyari zabihimul kufar, Allah Subhanahu Wa Taala buat semua tu adalah untuk memarahkan, kalau kita panggil terjemahan kan, memarahkan ertinya kan, menyebabkan orang kafir, bihimul kufar, orang kafir ni rasa tak suka. Apa dia? Ini adalah perumpamaan disebutkan oleh ulama. Ini menandakan apa? Iaitu para sahabat sebagaimana Islam lah, pada permulaannya Islam itu bermula dalam keadaan yang sangat da'if, yang sangat da'if, iaitu apa? Du'afa dulu kan, mereka ni lemah, kecil, sedikit semasa di Mekah. Tapi lepas tu mereka menjadi berkembang, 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 dan alhamdulillah pada hari ini kita tengok kan, Islam tu telah berkembang menjadi hebat, menjadi maju, menjadi kuat dan sebagainya kan, selepas daripada tu. Walaupun selepas daripada tu telah menjadi lemah semula apabila mereka ni telah meninggalkan Islam. Kemudian wa'adallahu allazina amanu wa amilus solihat. Allah Taala kata itulah janji Allah. Jadi begitulah janji Allah yang untuk orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Minhum maghfiratan wa ajran azima. Minhum di situ ada yang kata min tu lil bayan, ada min tu min lil tab'id. Apa maksud min lil bayan, apa maksud min lil tab'id? Jadi perkara tu adalah merupakan ada perbezaan pendapat ulama sikit, tapi ertinya kedua-duanya adalah untuk menunjukkan apa, bahawa orang-orang yang beriman ini sifat mereka adalah mendapat maghfirah dan juga mendapat pahala yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi orang yang mengatakan bahawa min ini lil tab'id, nak mengatakan bahawa ada di kalangan orang-orang yang dianggap sebagai beriman tu sebenarnya tidak beriman, dan mereka itu ialah itu orang-orang munafik. Jadi alhamdulillah kita telah tamat surah Al-Fatah, alhamdulillah. Jadi pengajarannya ialah surah Al-Fatah ini, kita ingat kembali, ia adalah nak menceritakan tentang iaitu sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan memuji para sahabat
yang mempunyai sifat-sifat yang telah bersama-sama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam mencapai Hudaybiyah. Kita masuk sekarang insya-Allah kepada surah baru, iaitu surah Al-Hujurat. Hujurat artinya ialah bilik-bilik. Bilik-bilik iaitu pemisah-pemisah yang dibina untuk memisahkan rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana rumah baginda Nabi ni lah begitu simple saja. Jadi simple ni maknanya setiap rumah tu hanya seolah-olahnya seperti satu bilik saja. Dipisah-pisah-pisahkan, jadi sebab itulah dipanggil Al-Hujurat ni. Jadi dinamakan Al-Hujurat sini kerana nanti akan ada disebutkan dalam ayat yang keempat tu perkataan Hujurat ini. Jadi insya-Allah kita akan tengoklah sama-sama bagaimanakah apa ni sebutan Al-Hujurat ini disebutkan. Maka insya-Allah kita tengok pada ayat keempat nanti. Ayat yang pertama. Minta maaf sebelum daripada itu kita masuk surah Al-Hujurat ni, kita nak menceritakan sedikit tentang kaitan di antara surah yang pertama iaitu surah Muhammad, kemudian surah yang kedua iaitu surah Al-Fatah, dan kemudian surah yang ketiga surah Al-Hujurat. Ulama-ulama mengatakan, ulama tafsir mengatakan bahawa ketiga-tiga ni mempunyai hubungan, hubungan yang erat. Kenapa? Kenapa yang pertama ni, yang pertamanya ialah surah Muhammad, iaitu pentingnya ketaatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita ni diterima amalan kita. Perkara yang kedua ialah sifat-sifat Nabi dan sifat-sifat orang yang beriman, dan yang ketiganya adab-adab yang sepatutnya ada di kalangan orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, adab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga adab sesama masyarakat Islam. Jadi surah Al-Hujurat ini ialah surah yang menceritakan tentang adab, tentang zuk, iaitu perasaan. Sepatutnya seorang Islam ini mempunyai ada perasaan yang tinggi, tersentuh dan dengan apa yang sedang berlaku lah kan, dengan keliling mereka kan. Mereka mesti kenal ni siapa mereka ni. Mereka mesti kenal depan mereka ni adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam, bukan orang biasa. Jadi semua-semua benda tu adalah diajar oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah ini, dalam surah Al-Hujurat insya-Allah. Jadi insya-Allah kita akan tengok bagaimana, apakah. Jadi Allah Subhanahu wa taala memulakan surah Al-Hujurat ini dengan terus panggilan panggilan kepada orang-orang yang beriman. Apa Allah Subhanahu wa taala kata? Allah Taala kata, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman, wahai orang yang beriman. Terus disebut, diseru kepada orang yang beriman. Jadi kepada orang-orang yang beriman, mestilah merasai bahawa mereka ini sedang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, sedang diseru oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang sepatutnya mereka sedar sekarang ni, apa yang patutnya mereka buat, mereka dengar betul-betul. Apa Allah Taala nak beritahu ni? Allah Taala nak beritahu sekarang ni ialah apa? Yang pertama, la tuqaddimu baina yadayillah wa rasulih. Janganlah kamu mendahului. Mendahului apa? Kalau ikutnya tuqaddimu ni daripada qaddama yuqaddimu kan, mengemukakan lain daripada perkataan muqaddimah kan. Apabila kita nak ceritakan satu benda, maka kita akan mulakan dengan satu benda kan. Jadi tu nama dia muqaddimah, permulaan. Jadi la tuqaddimu ni adalah disebutkan oleh ulama sebagai dipanggil isti'arah tamsiliyah. Isti'arah tamsiliyah ini kaedah bahasa Arab lah dalam balaghahnya, iaitu apa? Iaitu maksudnya apabila seseorang itu sebelum daripada orang yang sepatutnya bercakap, dia dah bercakap. Sebelum daripada tanya apa-apa, orang yang tu sebelum minta izin dia dah bercakap. Sebelum minta izin dia dah berkata. Sebelum minta izin dia dah, maknanya sebelum apa-apa lagi dia dah sibuk dah nak mengata. Jadi inilah Allah Subhanahu Wa Taala larang larang orang-orang yang beriman ni apa? La tuqaddimu. Jangan kamu mendahului. Apa maksud mendahului? Ulama-ulama sebut sini, hampir kebanyakan daripada ulama mengatakan apa maksudnya ialah janganlah kamu menyibuk-nyibuk mengatakan satu benda sebelum daripada Allah. Maknanya sebelum daripada hukuman datang daripada Allah dan Rasul, hendaklah kamu refer dulu kepada Allah dan Rasul. Jangan kamu pandai-pandai. Kalau Allah Taala dah beri izin untuk kamu membuat hukum, barulah kamu ni berhukum. Sebagaimana sahabat yang diutuskan oleh Allah Subhanahu, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Yaman, Mu'az bin Jabal. Jadi Nabi SAW tanya dia, bagaimana kamu nak berhukum? Kemudian dia cakaplah dengan ikut kitab Allah, kemudian ikut sunnah Rasulullah. Kalau kamu tak dapati, kamu tak ada dalam kitab Allah, dalam sunnah tak ada, macam mana kamu nak berhukum? Jadi pada masa itulah dia kata, aku akan berijtihad wala alu, aku akan cuba untuk berijtihad. Jadi maknanya sih, kemudian Nabi SAW menepuk memujinya, memuji Mu'az ni kan. Dia kata, macam ni bagus kan, baguslah. Jadi maknanya itu Nabi SAW telah memberi izin kepada beliau apabila tidak ada Quran, apabila tidak ada hadis. Jadi kalaulah kita tengok kita pada hari ini kan, kadang-kadang kita ni mendahului. Mendahului tu bukan maknanya berdiri di depan Quran, bukan.
Bukan maknanya kita berjalan, Quran letak di belakang. Tapi maksudnya ialah hukum tu, iaitu kita ni mengambil hukum selain daripada hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala dah mengatakan macam ni, Nabi SAW dah mengatakan macam ni, tapi kita lupakan, kita tolak ke tepi, kita tak ikut Quran dan juga hadis tu. Jadi itu adalah merupakan pelanggaran dah kepada ayat ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata la tuqaddimu, jangan kamu mendahului Allah dan Rasul. Kemudian wattaqullah, hendaklah kamu takut kepada Allah. Innallaha samiun alim, Allah Taala itu Maha mendengar dan juga Maha mengetahui. Kemudian Allah Taala berkata lagi, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum, janganlah kamu angkat suara kamu. Jadi penegasan yang lebih detail lagi, jangan angkat suara fawqa sautin nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah sini yang fawqa sautin nabi, tak ada sallallahu alaihi wasallam, saya kan, iaitu lebih tinggi daripada suara nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu di sini disebutkan oleh ulama tafsir, dia katakan bukan makna tak boleh bercakap kuat, tapi kalaulah bercakap dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah lebih rendah daripada suara Nabi. Kalau Nabi cakap volume ni macam ni, maka volume kita kena mesti tinggi sikit bila bercakap dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ulama-ulama mengatakan juga sehingga kan makruh bagi kita bercakap dengan suara yang kuat ketika berada di tepi kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana mematuhi kepada ayat ini. Itu sebagian ulama menyebutkan sampai begitu sekali kan. Jadi apakah cerita di sebalik peristiwa ini, sebalik ayat ini, ialah pernah berlaku pertengkaran di antara Umar dan juga Abu Bakar di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika satu kaum, iaitu kaum Bani Tamim, kaum Bani Tamim ni telah datang datang kepada mana, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu rombongan datang. Jadi pada ketika itu tiba-tiba Abu Bakar dan juga Umar ni, Abu Bakar dia ada pendapat dia, dia kata apa, ya Rasulullah, ya Rasulullah, lantiklah Qaqa' bin Ma'bad ni untuk jadi ketua mereka ni, ke Bani Tamim. Kata Umar pula, dia kata, tak ya Rasulullah, tak ya Rasulullah, lantiklah Aqra' bin Habis. Jadi dua orang tu, Umar kata macam ni, Abu Bakar kata macam ni. Abu Bakar kata apa? Abu Bakar kata, Umar, kau ni memang, kalau aku cakap apa-apa, memang kau ni tak setuju dengan aku. Jadi Umar kata, bukan, aku bukan nak lawan kau. Jadi akhirnya mereka pun bertengkar, dua orang tu kan, antara Abu Bakar dengan Saidina Umar di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila dah bertengkar ni, suara tu jadi tinggilah sikit kan. Tinggi sikit. Jadi apabila suara tu dah tinggi di hadapan Nabi ni kan, maka turunlah ayat ini kan. Ataupun ini adalah sebab kepada turun ayat yang pertama. Ayat yang pertama dan kedua tu ialah hampir samalah kan. Jadi berlaku pertengkaran ni, wala tajharu lahu bil qawli, dan jangan pula kamu ni kan tajharu, meninggikan suara, bercakap kuat. Lahu bil qawli, makna bil qawli dengan panggil Nabi. Oi, panggil kan, panggil Nabi sallallahu alaihi wasallam kan, dengan begitu sering. Kajah riba'adikum liba'adin, sebagaimana kamu ni bercakap kuat dengan salah seorang daripada kamu. Makna sama-sama kamu tak apalah kan kamu bercakap kuat kan, tapi ini kamu ni dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala kata, antahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ditakuti apa? Ditakuti nanti gugur pahala kamu sedangkan kamu tidak menyedarinya. Jadi ada seorang sahabat tu yang bernama Thabat bin Qais. Nama dia Thabat bin Qais. Dia kata ayat ini memang turun pada aku, sebab dia tu pernah bercakap suara kuat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia sangat takutlah pada masa tu kan. Dia sangat takut dan dia rasa bahawa habislah pahala aku gugur. Jadi dia pun balik ke rumah dia, dia menangis. Siapa tadi? Thabat bin Qais. Jadi dia menangis. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata apa? Dia kata, aku ahli neraka dah. Sebab apa? Pahala aku dah habis. Jadi dia pun berita ni sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi panggil dia. Nabi kata, tak, kau bukan ahli neraka, kau ahli syurga. Dia sangatlah gembira sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam cakap dia ni ahli syurga kan. Jadi ayat ni nak menceritakan bahawa kan, tidaklah bermakna mengangkat suara tu tak boleh, tapi bila berhadapan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan alhamdulillah kita sekarang dah tak ada kan, cuma apabila kita berada di samping kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan mengangkat suara sebagaimana saranan para ulama yang telah saya sebutkan tadi. Jadi Allah Subhanahu taala kata, innal ladzina yaghuddu aswatahum inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda aswatahum inda rasulillah ulaika allazina imtahanallahu qulubahum littaqwa. Allah Subhanahu wa taala sebut sini, sesungguhnya orang-orang yang merendahkan suaranya di sisi Rasulullah, maknanya bila berada bersama dengan Rasulullah,
sallallahu alaihi wasallam, dia ini ialah orang-orang yang merendahkan suaranya, dan orang-orang yang begitu Allah Taala kata allazina ulaika allazina imtahanallahu qulubahum littaqwa. Orang-orang macam itulah imtahana. Imtahana ni ialah maksudnya ialah sebagaimana bukan imtihan peperiksaan tapi makna imtahana ni ialah sebagaimana asal perkataannya, iaitu tukang besi yang meleburkan besinya untuk membuang karat-karat yang benar-benar yang tak berkaitan dengan besi itu, daripada emas, minta maaf, daripada emas, kemudian sehinggalah dapat emas yang pure emas tu kan. Itu nama dia imtihan. Jadi imtihan ni macam ikhtibar itu. Ikhtibar dalam bahasa Arab lah kan. Tapi ikhtibar tu ialah buat satu benda yang menyebabkan lahirlah suasana yang satu benda yang sangat-sangat pure. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala buat benda-benda ni semua adalah untuk apa? Untuk menguji orang-orang yang beriman, supaya mereka ini menjadi orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati mereka menjadi bertakwa apabila diuji dengan perkara-perkara ini. Lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah Taala kata bagi mereka itu mendapat maghfirah dan juga mendapat pahala yang besar. Ayat yang terakhir pada hari ini ialah Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat. Dan orang-orang yang menyeru kamu min wara'il hujurat, daripada belakang bilik. Apa maksud sini? Iaitu apa yang berlaku ialah terdapat setengah-setengah daripada orang-orang Arab, orang Badui. Orang Badui yang tak faham. Jadi mereka ni tak tahu kan Nabi ni berada dalam bilik mana kan. Jadi kan rumah manalah, artinya kan rumah yang panjang tu, rumah Nabi tu, rumah isteri-isteri baginda. Jadi dia tak tahu. Kemudian dia pun datang menyeru dengan kuatnya kan, buat bising kata, oi Muhammad, oi Muhammad, mana kau Muhammad. Dia tak tahu masa tu. Jadi Allah Subhanahu Taala sebut kat sini, orang-orang yang menyeru macam tu min wara'il hujurat tu, daripada bilik-bilik tu, aksaruhum la yaqilun, sebenarnya mereka ni tak faham. Jadi Allah sifatkan orang-orang yang begini tu, iaitu orang-orang yang buat macam ni, sebenarnya mereka tak faham. Tak faham apa? Tak faham, tak ada. Jadi ulama kata tak ada zuk. Tak ada zuk ni, tak ada perasaan. Tak boleh nak bezakan. Mereka ni sedang bercakap dengan siapa? Mereka ni bercakap dengan Nabi, bukan bercakap dengan manusia biasa kan. Jadi sepatutnya mereka ni merasai hormat sikit. Jadi dalam ayat ini kesimpulannya ialah sepatutnya seorang mukmin itu merasai hormat. Kalau tidaknya mereka patutlah dilabelkan mereka jadi tak faham. Tak faham apa? Tak faham menilai siapa Nabi, tak tahu meletakkan, tak ada zuk lah, tak meletakkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni seolah-olah macamnya kawan mereka biasanya. Jadi ada satu ayat lagi yang berkaitan dengan ayat 1 2 3 4 ni, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, iaitu apa, tentang kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni, iaitu apa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'd. Janganlah kamu memanggil Nabi ini sama seperti kamu memanggil kawan-kawan kamu, sesama kamu. Jadi ertinya sini ulama-ulama menjelaskan lagi, iaitu tak bolehlah kita panggil hey Muhammad, tak boleh. Sebab apa? Mestilah panggil dengan seruan yang baik, seruan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Jadi ulama-ulama mengatakan juga ialah di sini, iaitu apa, kalau kita panggil lah, ini adab sesama kita. Kalau kita tengok orang tu tua, kadang-kadang ada adab-adab kita kan, yang digunakan dalam uruf masyarakat kita kan, iaitu apa, kalau orang tua kita panggil secara orang tua, kalau datuk kita panggil datuk, kalau haji kita panggil haji, jangan kita panggil nama dia saja, sedangkan seolah-olah macam orang tu dihormati kan. Orang yang mempunyai kehormatan yang tertentu, mempunyai tingkat-tingkat yang tertentu kan, yang lebih tua daripada kita ke, kita panggil datuk ke, kita panggil nenek ke, kita panggil pakcik ke, kita panggil makcik dan sebagainya lah kan. Itulah panggilan-panggilan. Tetapi walaupun ini adalah berbeza sebenarnya, kalau di Brunei mungkin lain, kalau di Malaysia mungkin lain sikit kan, masyarakat maka, tetapi oleh kerana itulah maka pentingnya kita ni menghayati kan apa yang diamalkan dalam masyarakat setempat tu, untuk kita membuat panggilan sesama kita kan. Itu adalah kesimpulan lah daripada apa yang ulama amat pengajaran daripada ayat-ayat yang telah kita baca tadi ni. Dan moga-moga kita mendapat faedah daripada bacaan kita muka surat 515 pada hari ini. InsyaAllah bersambung akan datang, insyaAllah. Setakat itu saja hari ini. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.